Ahli-ahli yang berhormat sekalian, dalam membina sebuah negara bangsa yang telus dan berintegriti, better memandang serius tentang isu rasuah yang berlaku. Better percaya kerajaan sedang melaksanakan dasar dan inisiatif pelan anti rasuah nasional menerusi tindakan penguatkuasaan, pencegahan dan pendidikan bagi membenteras segala bentuk jenayah rasuah. Kerajaan juga sedang menambah baik sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan melalui inisiatif kerajaan digital secara end-to-end supaya lebih telus, cekap dan profesional. Terima kasih. Pada kesempatan ini, Better ingin menzahirkan penghargaan Better di atas taat setia dan sumbangan ikhlas semua petugas barisan hadapan negara, anggota perkhidmatan awam, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia serta agensi kerajaan yang telah mencurahkan khidmat bakti sehingga menjadikan Malaysia sebuah negara yang aman dan makmur. Sumbangan mereka ini amatlah besar dan beyond the call of duty. Semoga semua penjawat awam terus committed, berdedikasi dan fokus untuk sentiasa menambah baik kualiti perkhidmatan demi kesejahteraan rakyat Better. Pada masa yang sama, kebajikan anggota perkhidmatan awam juga hendaklah terus dibela baik daripada segi kesihatan, pendidikan, perumahan dan bantuan kebajikan merangkumi anggota yang sedang berkhidmat maupun yang telah bersara termasuklah veteran ATM.